Wahyu 20. Kemudian aku nampak satu malaikat turun dari surga. Dia memegang kunci jurang maut dan seutas rantai besar. Dia menangkap naga itu, ular tua itu yaitu iblis atau syaitan, dan merantainya selama 1000 tahun. Malaikat itu membuang naga itu ke dalam jurang maut, lalu mengunci jurang itu dan memeteraikannya, supaya naga itu tidak dapat menipu bangsa-bangsa lagi, sehingga masa 1000 tahun itu berlalu. Selepas itu, naga itu mesti dilepaskan untuk masa yang singkat. Kemudian aku nampak tahta-tahta dan orang yang duduk di atas tahta-tahta itu diberikan kuasa untuk menghakimi. Aku juga melihat roh-roh orang yang sudah dipancung kerana memberitakan ajaran benar yang dinyatakan oleh Yesus dan kerana menyampaikan firman Allah. Mereka tidak menyembah binatang itu ataupun patungnya. Mereka tidak menerima tanda binatang itu pada dahi ataupun pada tangan. Mereka hidup semula dan memerintah sebagai raja bersama-sama Kristus selama 1000 tahun. Tetapi orang mati lainnya tidak hidup semula sehingga masa 1000 tahun itu berlalu. Inilah tahap pertama orang mati dibangkitkan. Berbahagialah mereka yang dibangkitkan pada tahap pertama itu. Mereka milik Allah. Kematian tahap kedua tidak berkuasa atas mereka. Mereka akan menjadi imam Allah dan imam Kristus. Mereka akan memerintah bersama-sama Dia selama 1000 tahun. Selepas masa 1000 tahun itu berlalu, Iblis akan dilepaskan dari penjara dan dia akan pergi menipu bangsa-bangsa yang tersebar di seluruh dunia, iaitu Gog dan Magog. Iblis akan mengumpulkan mereka semua untuk berperang dan mereka sebanyak pasir di pantai. Mereka berpecah-pecah ke seluruh dunia, lalu mengepung perkemahan umat Allah dan kota yang dikasihinya. Tetapi api turun dari langit dan memusnahkan bangsa-bangsa itu. Kemudian iblis yang telah menipu mereka itu dibuang ke dalam lautan api dan belerang. Di situlah tempat binatang itu dan nabi palsu itu telah dibuang dahulu. Mereka semua akan disiksa siang dan malam untuk selama-lamanya. Kemudian aku nampak sebuah tahta besar berwarna putih dan dia yang duduk di atasnya. Langit dan bumi lari dari hadiratnya sehingga tidak kelihatan lagi. Aku nampak orang yang sudah mati, baik orang besar maupun orang biasa, semuanya berdiri di hadapan tahta itu. Lalu kitab-kitab pun dibuka dan sebuah kitab lain juga dibuka, yaitu kitab orang hidup. Orang yang sudah mati dihakimi menurut perbuatan mereka seperti yang tertulis di dalam kitab-kitab itu. Lalu laut menyerahkan orang mati yang ada di dalamnya. Maut dan alam maut pun menyerahkan orang mati yang di situ. Semua orang mati diadili menurut perbuatan masing-masing. Kemudian maut dan alam maut dibuang ke dalam lautan api. Lautan api ini kematian tahap kedua. Sesiapa yang namanya tidak tertulis di dalam kitab orang hidup dibuang ke dalam lautan api.